Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih kepada anda Masih lagi terus setia bersama kami Di Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia IKIM FM Pilihan pertama anda Kita bertemu lagi dalam pertemuan kita Untuk tahsin dan ibadah Pada kali ini Alhamdulillah Sekiranya dapat kita akan bakal meneruskan Pengajian dalam kitab Matan Zubat Karangan Imam Ibn Raslan Untuk siri yang berikutnya Dan pastikan anda terus setia bersama kami Ya Allah juga untuk anda Sebentar lagi di dalam 036205. 1500 atau SMS ke 39111 dan juga boleh tinggalkan soalan anda di Facebook Ikim FM. Terlebih dahulu kita ucapkan selamat datang dan Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah Alhamdulillah. Terima kasih sekali lagi dapat kita pertama untuk kali ini dan sebagai memulakan tirai -tira pertemuan kita pada kali ini kita al Fadil Ustaz Muhammad Fadil Al-Yamani untuk memulakan pengajian kita Silakan Ustaz. Baik. Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa nasta'in ala umuri dunya waddin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah alhamdulillah. Saya mengajak para pendengar radio Aikim untuk kita berusaha lagi dan lagi dalam mengejar dalam mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala supaya setiap kita dapat menghasilkan matlamat kita yang besar ini iaitu hidup dengan keredaan Allah dan berbekal dengan keredaan Allah lah yang kita akan dapat kesenangan di akhirat kelak. Jadi kita terus kembali kepada kitab kita Matan Zubat. Jadi seperti mana yang telah kita kata daripada awal kitab ini dia bersambung-sambung daripada mula sampai di mana ke sekarang ini. Kalau ringkasnya saya sebut daripada awal dulu bila pengarang kitab kata alhamdulillahi zil jalali Alhamdulillah ilahi zil jalali Segala puji bagi Allah yang maha agung, maha besar Wa syari'il harami wal halali Yang telah memulakan, yang telah memperlihatkan segala halal dan haram Kemudian dikata lagi summa salatullah maasalami. Kemudian puji Allah selawat. Selawat Allah ni maknanya ialah Allah menurunkan rahmat. Dan lebih dalam lagi maknanya Allah mengeluarkan manusia daripada kegelapan kepada petunjuk. Selawat dan salam. Al-Nabi Mustafa Mustaffatihami kepada nabi yang dipilih daripada tihami tihamah ni nisbah kepada tempat kelahiran baginda baginda ialah Muhammad namanya Muhammad Al-Hadi seorang pembawa petunjuk jalan dengan penuh hikmah lemah lembut min dhalal dia bawa kita untuk selamat daripada kesesatan wa sahbi wa khair ahli dan juga selawat dan salam kepada seafdal afdal manusia selepas baginda iaitu sahabat dan juga keluarga-keluarga baginda kemudian dikata wa ba'du fahazihi maka adapun selepas itu ini dia apa yang kita nak perkatakan zubadun satu matan kitab yang menghimpunkan zubad ni ialah pati yang menghimpunkan segala maklumat nazam tuha yang saya telah nazamkan yang saya telah susunkan abia tuha rumah-rumahnya iaitu bait-bait ataupun perenggan-perenggan syair alfun lebih, lebih kurang dalam seribu bima qad zaituha dan lebih sikit saya tambah seribu dan empat puluh bait yashulu hifzuha al atfali menjadi mudah penghafalannya kepada anak-anak jadi kalau kita yang dengar ni kita cuba catat bagi anak kita hafal walaupun kita tak faham tapi bila hafal dia jadi mudah yasulu hafzu ala al-atfali na fi lil mubtadir rijali memberi faedah kepada mereka yang nak mula dalam pengajian takfima at tawfiq lil mustaqili kitab ini mencukupi dengan taufik Allah bagi mereka yang nak menyibukkan diri infu himat sekiranya kitab ini dapat difahami wa bi'at dan diikuti bil amali dengan amal maka dikata fa'mal maka beramallah walau bi syarikat zakati walaupun dengan satu persepuluh seperti mana kita diwajibkan mengeluarkan zakat satu persepuluh daripada apa yang kita usahakan seperti seorang yang ada uh, sawah hasilan sawah kalau tanpa dengan apa-apa alat luar hanya dengan hujan yang turun Maka padi pun tumbuh Maka dituai Maka dia setelah selesai di Dikilangkan di Maka diambil satu per sepuluh Daripada hasil itu Untuk dikeluarkan zakat Kerana dia Allah bagi satu nikmat Tak sampai pun semua atau separuh Hanya sedikit satu per sepuluh jadi sedangkan kalau kita tengok hujan Allah turunkan dengan percuma dia dapat rezeki Allah SWT. Jadi dia kata takhruj bi nuril ilmi min zulumati. Bila kita beramal, kita akan keluar dengan ilmu yang kita ada, ilmu kita ikuti dengan amal, maka kita keluar daripada kegelapan. Maka disebut di sana fa'alimun bi ilmihi lam ya amalan. Ingat Orang yang ada ilmu dengan ilmunya dia tak beramal muazzabun dia akan lebih diseksa dalam neraka min qabli 'abidil wasan lebih awal daripada penyembah berhala. Ah ha, sebab itu jaga-jaga jangan kita belajar sampai kita tak beramal. Tapi dalam masa yang sama diingatkan juga kita dia kata wa qul man bighairi ilmin ya'malu setiap sesiapa yang tanpa irmu, dia beramal amaluhu mardudatun la tuqbalu amalan-amalan yang ditolak dan tak diterima maka dia kata di sini wallaha arjul manna bil ikhlasi maka saya demi akan Allah saya mengharapkan satu kurniaan nikmat dengan memberikan keikhlasan dalam amal Karena keikhlasan dalam amal itu likai yakuna khalasi dia akan menjadikan sebagai satu jalan untuk membolehkan kita mendapat penyelesaian di akhirat. Maka seterusnya pengarang kitab dia masuk kepada bila kita kata nak belajar ilmu. Maka ilmu apa yang kita nak belajar ni? Maka mungkin ramai orang akan mem mempersoalkan Maka pengarang kitab telah mengambil Pandangan lebih daripada belasan kaul ulama-ulama Ia mengatakan ilmu yang pertama-tama ialah Ilmu mengenal Allah Sebab itu dia kata Awal wajibin alal insani Ma'rifatul ilahi bistiqani Perkara yang wajib pertama atas manusia ialah mengenal Allah Subhanahu Wa Taala dengan seyakinnya. Yaitu kenal Allah sini ialah kenal dengan kewujudan Allah, kenal dengan sifat-sifat yang wajib kepada Allah. Kenal bahawa ada sifat yang mustahil tidak boleh dikatakan pada Allah itu yang dimaksudkan kenal dan bukan kenal secara syaksiyah iaitu secara diri dipanggil kun hal haqiqah hakikat sebenarnya kalau kita kata manusia kita boleh kenal hakikat manusia ini ialah berkaki dua, bertangan, kepala, rambut, telinga maknanya kita boleh bezakan ini hakikat manusia yang berbeza kalau nak dibandingkan dengan jin. Nak dibandingkan dengan malaikat Nak dibandingkan dengan binatang Mana kita tahu pengenalan dia Tapi Allah kita tak boleh mengenal secara hakikat Tapi kita kenal dengan kewujudan dia Dan dengan sifat-sifat dia Maka itu yang dikatakan iman Bila kita cakap kenal Allah Itu dikatakan iman Maka bila kita cakap awal wajibin alal insani Perkara yang pertama wajib atas manusia Mengenal Allah makna iman sebab itu bila baginda Rasulullah ditanya oleh Jibril dalam hadis kursi, dalam hadis Jibril, hadis pertama dalam sahih Muslim, ya Muhammad akhbirni anil iman. Wah Muhammad beritahu saya apa dia iman. Maka dia kata iman itu ialah antuk minabilah. Kamu beriman kepada Allah. Wa malaikatihi beriman pada malaikat. Wa, wa wa kutubihi wa rusulihi wa bil qadari khairihi wa sharrihi dengan ber, bil yomil akhiri wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah. Yaitu enam rukun iman. Jadi bila kita cakap tentang iman, iman ni benda dalam. Benda yang tak dapat dilihat dengan mata kasar, benda yang dipanggil akikat iman itu ialah suatu tasydir, satu kepercayaan. Sebab itu benda dalam hati kita tak boleh nak tengok dan baca, tak ada alat dunia yang boleh teropong masuk lihat dalam hati dan kita kata manusia ini adalah beriman. Kita tak boleh pergi hospital minta tolong esrekan hati saya. Saya nak tengok ada tak iman dalam hati. Benda tu tak boleh. Tapi iman ni tempat di hati. Jadi bila kita cakap di hati, macam mana kita nak tahu kebenaran hati seorang tu beriman? Maka kebenarannya dapat dilihat dengan sebutan di lidah. Iaitu dia sebut mengucap Ashadu alla ilaha illallah Sebab itu kalau satu orang nak masuk Islam Maka langkah pertama ialah Dia perlu mengucap Ashadu alla ilaha illallah Sebab itu dia kata di sini Wa nutku bi syahadah tu bira Menyebut syahadah Sebut dengan dua kalimah syahadah Ashadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah tubira dipakai mana itu yang kita boleh melihat bahawa kesahihan iman dan kebenaran iman li sihhatil iman bagi siapa mimman qadara bagi orang yang mampu oh di sana ada orang yang tak mampu dia tak boleh nak sebut seperti contohnya seorang yang bisu jadi kalau kita kata satu orang bisu dia tak boleh sebut atau seorang yang gagap ha, ataupun seorang yang tak berkesempatan. Kita baru ajar dia, dia datang nak masuk Islam, kita baru ajar. Baru ajar dia Islam begini begini, belum kita suruh dia mengucap, belum sempat mengucap, mungkin ada pihak-pihak yang tak setuju ditembaknya kawan tadi. Tak sempat mengucap. Ha, maka kita kata di sini sebagai dia seorang yang Islam kita nak terima... Iman dia... Kita tak tahu benda dalam hati. Sebab itulah kelulusan dia mesti dengan ucap. Ashadu alla ilaha illallah. Ha. Sebab itu dia kata di sini... Wa nutrubi syahadatini antubira. Menyebut dengan dua syahadah dikira pakai. Lisehatil iman. Bagi kelulusan iman. Jadi bagi kita orang yang biasa... Mananya satu orang yang tidak ada apa-apa cacat kekurangan dia boleh bercakap biasa dia nak masuk Islam maka dia kena mengucap tapi bagi kita yang sudah Islam baka mak kita dah Islam bapa kita Islam atau satu orang ni mak saja Islam bapa saja Islam maka dia dalam keadaan belum balir maka dengan bapa dia atau mak dia masuk Islam dia dikira dikategorikan sebagai Islam tapi kalau satu orang yang dah balik dia nak masuk Islam maka jalan dia ialah mesti dia mengucap asyhadu alla ilaha illallah barulah dikira maknanya kalau dia mengucap kita beri hak dia sebagai seorang Islam kalau mati jenazah dia kita uruskan kalau ada pernikahan dibenarkan kalau ada harta pusaka diwarisi dan sebagainya maka dia kata wa nutru bi syahadati nutubira li sihatil iman untuk meluluskan iman iman benar dalam sebab itu dia kata anun anna nutqa bi syahadatain sebutan dengan lidah itu muktabaron sebagai sesuatu yang diguna pakai li sihatil iman untuk kelulusan iman ta mimman qaddara in siddaqal qalbi kalau jujur hati dia Ah, jujur hati dia dengan dia apa beriman kepada Allah maka kita minta dia supaya dia hendak melafazkan jadi iman ini ialah apa iman kita kata minggu lepas iman ialah tasdiqul qalb suatu yang membenarkan di dalam hati benda dalam hati bukan mainan lidah benda dalam hati bima ulima membenarkan dalam hati dengan suatu yang diketahui daruratan makna suatu yang diketahui secara darurat apa maksud secara darurat makna memang kalau satu orang Islam tak mungkin dia kata saya tak tahu ha, itu tak boleh macam kita kata gula diketahui secara darurat bahawa ianya manis pisau diketahui secara darurat bahawa ianya tajam api diketahui secara darurat bahawa ianya panas begitu juga Islam ini secara darurat dia kalau satu orang Islam dia mesti tahu Allah itu ada dia mesti tahu bahawa solat itu wajib dia mesti tahu bahawa ada kematian dan ada kebangkitan dan ada kefarduan. Maknanya itu adalah iman. Kepercayaan kepada apa yang didatangkan oleh Allah melalui Rasulnya dalam perkara Tauhid, dalam perkara kenabian, dalam perkara kebangkitan, dalam perkara pembalasan iaitu dalam kewajipan solat, zakat, puasa dan sebagainya. Itu adalah iman. Taib. Bagi kita, bagi pendapat jumhur fuqaha' yang kita pegang dalam perkara fikah ialah iman itu sesuatu kepercayaan di dalam hati. Ah, ha, sesuatu yang ter, ter dikatakan ter, ter, yang ada di dalam hati. Benda hati ni kita tak tahu. Jadi macam mana nak nampak? Maka secara kecenderungan hati itu ialah Izanuhu tunduknya dia wa qabuluhu penerimaan yang dia ha makna iman dia tadi men, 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 menampakkan dia terima kita kata ini perintah Allah solat ada ha, terima ha wa taklif dia melaksanakan wa in kana minal kayfiyatin nafsiyah nafsaniah iaitu benda, benda dalaman ha iaitu secara zahir apa yang perlu kita lihat iaitu ilqa'uz zehen tunduknya diri dia wasarfun nazar palingkan pemanangan dia kepada hanya kepada Allah wa taujihul hawas gunakan segala anggota tubuh badan untuk hanya berkhidmat beribadat kepada Allah dan segala yang menghalang dan menutup hendaklah diangkat supaya dia dapat langsung mendekatkan diri kepada Allah itu adalah iman yang kita sebut pada minggu lepas yang mana benda adalah di dalam hati dan kebenarannya hendaklah dibukti dengan kita ucap Ashadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Jadi bila kita sebut Ashadu an la ilaha illallah Wa ashadu anna Muhammadur Rasulullah Sebenarnya di sana Itulah yang dikatakan Islam Rupa-rupanya iman ni benda dalam. Untuk membuktikan iman itu ada dan wujud, maka hendaklah disebut dengan lidah. Bila kita sebut asyhadu alla ilaha illallah, maka itu adalah Islam. Ah, ha, makna Islam muncul di sana. Bila kita sebut asyhadu alla ilaha illallah, Maka itulah yang dikatakan Islam yang bermula dengan membuktikan ataupun uh, yang membuktikan kebenaran akidah dan akidah kita di dalam hati iaitu dengan kita sebut asyhadu alla ilaha illallah. Jadi sekarang ini apa yang saya nak sebut juga ialah bila kita kata uh, belum kita nak pergi kepada Islam. Jadi bila cakap tentang iman sebut dan kelulusan iman, dia ada dua tahap manusia. Ada satu kumpulan manusia dia beriman dengan cara ikut-ikutan. Ada manusia beriman dengan cara dia berusaha sendiri, dia buat keputusan dia sendiri. Ah, ha, dua ber keadaan berbeza. Type yang pertama ni kita panggil ikut-ikutan. Yang dibahasakan dalam kitabnya di bahasa at-taqlid. Kita ikut. Ah. Ha. Bagaimana iman orang yang ikut Contohnya kita tanya awak percayakan Allah percaya daripada mana bapa saya bagi tahu daripada mana kawan-kawan saya kat sekolah semua bagi tahu ataupun guru saya bagi tahu jadi dia berpegang atas berita yang sampai dia dapat jadi dia tak tahu nak buat satu usaha sendiri nak membuat satu kajian sendiri dia hanya tahu Allah ada sebab mak dia beritahu daripada kecil, bapak dia besarkan dia dengan beritahu Allah ada. Jadi dia percaya pada Allah. Maka soalan dia, apakah orang yang begini diterima dan dianggap lulus iman dia ataupun tidak? Sebenarnya perkara iman, kepercayaan kepada Allah ialah dia tidak semesti kita pandai berhujah. Kita pandai bercakap dan pandai berbahas. Kalau orang tanya kita Allah tu ada Kita bukan semestinya kita pandai Menjawab persoalan-persoalan yang ditanya Cukup kalau kita rasa dan kita dapat Ada dalam fikiran kita bahawa Ada pencipta Kita tengok sesuatu ha, Macam kata dikata sini Al-Isidlalu bil-asar alal mu'athir kita mendalilkan suatu kesan yang kita lihat atas ada yang memberikan kesan yang membuatkan dia kesan. Contohnya kata orang Arab dulu adanya tai unta menandakan adanya unta. Mana mungkin tai unta ada tiba unta tak ada? Begitu juga adanya dunia ni dengan adanya pencipta dunia. Mana mungkin kita kata dunia ada tiba-tiba tak ada pencipta. Itu tak mungkin. Jadi kalau manusia boleh tahu bahawa ada apa pun dalam dunia ini mesti ada penciptanya. Maka itu iman. Jadi kalau kita ada di tahap itu maka kita dikategorikan sebagai seorang yang musytaiid. Seorang musytaiid ni mana dia ada usaha dalam meletakkan kepercayaan di kepada Allah, dia tahu Allah tu ada sebab dia tengok gunung dia tengok bukit, dia tengok pokok, dia tengok benih, dia tengok manusia, dia tengok diri dia, mesti ada yang mencipta. Dia tidak akan sekali-kali mengatakan bahawa ini semua jadi dengan sendiri. Dengan sendirinya. Benda itu jadi, maknanya kalau kita cerita pada orang, mungkin orang kata tu pokok tumbuh sendiri. Itu daun-daun jadi sendiri. Itu gunung ditumbuh sendiri, baiklah. Bagaimana kalau kita kata ada satu bangunan di satu kampung, dia tumbuh dengan sendiri. Dulu hanya satu tingkat, sekarang dah naik jadi dua tingkat, dah tiga tingkat dah. Tak ada orang akan percaya. Mana boleh bangunan tumbuh sendiri? Mesti ada orang yang menciptakan dia daripada kontraktor dia, daripada engineer dia dan sebagainya. Apa lagi dengan dunia yang kita tengok tersegam indah, mesti ada pencipta. Jadi ini isytihad ini dah cukup untuk dikatakan manusia itu beriman dan dia tidak melakukan apa-apa bentuk syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun dia tidak mampu untuk kalau kita kata nak berbahas, nak berbincang, nak membawa kepada bukti dalil, nak berhujah, mungkin dia tak boleh. Kita tanya dia, Allah tu siapa? Dia tak boleh nak jawab. Dia kata Allah itu Tuhan. Tuhan itu Allah. Dia tak boleh pergi jauh. Apakah dia sudah lulus? Kita kata dia sudah lulus. Masalah khilafnya ialah kepada mereka yang bertaklid. Bertaklid ni mungkin dia duduk di satu kawasan pendalaman. Kalau negara Arab pendalaman dia ialah padang pasir. Kalau negara kita mungkin pendalaman kita ialah suku-suku yang duduk di kawasan pendalaman orang-orang asli kita. Jadi mungkin mereka ni tak terdedah kepada pengajian, tak terdedah kepada bergaul dengan masyarakat yang duduk dalam suku mereka. Jadi kalau kita datang beritahu mereka kata Allah ada, oh dia kata Allah ada. Jadi kalau orang datang tanya lain Allah ada? Ada? Macam mana tahu? Ada orang datang daripada luar beritahu kami. Jadi iman dia orang ni macam mana? Dia berpegang kepada kata-kata orang lain. Dia tak boleh nak berhujah. Dia tak boleh kata ni gunung ada, bukit ada, dia tak boleh cakap macam tu. Jadi kita kata di sini ada khilaf ulama tetapi yang sahihnya iman orang yang bertaklid ini adalah lulus. Maknanya iman dia juga lulus, berjaya dia di sisi Allah Subhanahu taala kalau dia ada iman walaupun berpegang dengan kata-kata manusia. Taib itu habis masalah iman. Jadi saya nak masuk berikutnya ialah bila kita cakap tentang iman bukti iman ialah atas apa Islam iaitu syahadah. Sekarang ni kita nak pergi apa dia Islam. Ha, kalau kita kata iman kita dah tahu iman ialah kepercayaan akidah pegangan yang ada kepercayaan dalam hati kita. Tapi Islam tu apa pula? Ha. Maka dia kata di sini Islam ialah fahuwa a'malul jawarih. Islam ialah amalan anggota tubuh badan. Minat ta'at daripada ketaatan. Islam ialah amalan tubuh badan daripada ketaatan. Seperti contoh katalah fuzi bisyahadatain, melafazkan dua syahadah. Itu Islam. Dan melakukan solat, melakukan zakat, seperti mana yang disebut oleh Nabi Bila Jibril datang bertanya kepada baginda Ya Muhammad Akhbirni anil Islam Muhammad apakah yang dikatakan Islam Maka baginda pun beritahu Anta syahada la ilaha illallah Wa anna Muhammadar rasulullah Wa tuqimas salah Wa tu'tiyaz zakah Wa tasuma ramadhan Wa tahujjal baita ini serta'ata ilahi sabilah Iaitu lima rukun baginda kata Islam itu ialah kamu mengucap syahadah Islam itu ialah kamu melakukan solat. Islam itu ialah kamu mengeluarkan zakat. Islam itu ialah kamu berpuasa Ramadan. Islam itu ialah kamu melaksanakan haji sekiranya kamu mampu. Taib. Itu bila kita kata Islam. Jadi di sini dia nak beritahu. Lakin tetapi. La tu'tabaru a'al a'malul mazkuratu. Amalan-amalan ini tak dipakai. Tak lulus. Makna tak ada lesen. Ha. Islam yang kita sebut tadi. Illa ma'al iman. Melainkan dengan ada iman. Ha. Amalan puasa, zakat, solat. Apa yang kita sebut zahir tadi. Tak lulus. Makna kalau kita pergi apa untuk buat permohonan. Dia tengok borang semua cukup. Tapi ada benda tak selesai lagi. Satu borang kena bawa satu lagi. Apa dia? Iaitu iman. Ah, ha. dengan ada iman barulah lulus. Fahwa wahwa at-tasdiq iaitu solat dikerjakan dengan ada iman. Zakat dikerjakan dengan ada iman. Maka iman itu menjadi syarat untuk meluluskan amal kita. Iman menjadi syarat untuk meluluskan solat. Iman menjadi syarat untuk meluluskan puasa iman menjadi syarat untuk meluluskan haji zakat dan sebagainya maka dengan itu iman dan Islam ini tidak boleh dipisahkan uh, iman dan Islam maknanya amalan-amalan Islam itu tak boleh dipisahkan dengan iman amalan Islam kita kata solat boleh tak dipisahkan dengan iman tak boleh solat mesti ada iman. Puasa mesti ada iman. Haji mesti ada iman. Zakat mesti ada iman. Ha, maknanya, Islam tak boleh dipisahkan dengan iman. Tetapi, iman boleh berpisah dengan Islam. Iman boleh berpisah dengan Islam. Macam mana? Dia ada iman tapi tak solat. Dia ada iman tapi dia tak zakat. Dia ada iman tapi dia tak pergi haji. Iman boleh berpisah dengan Islam. Tapi Islam tidak boleh berpisah dengan iman. Bila sebut kata Islam mesti beriman. Mana boleh satu orang melakukan solat tapi dia tak solat, dia tak beriman, tak mungkin. Mana boleh satu orang mengeluarkan zakat tapi dia tak beriman, tak boleh. Mana boleh satu orang mengerjakan haji tapi dia tak beriman, tak boleh. Mana Islam tidak boleh berpisah dengan iman. Sebaliknya iman boleh berpisah dengan Islam. Iman boleh berpisah maksudnya kadang-kadang iman ada, Islam tak ada. Ah, ha. iman ada dalam hati percaya tapi Islam tak ada, tak solat. Ah, ha. dalam hati dia tak solat. Jadi Islam ada tak? Islam tak ada. Iman ada? Iman ada. Ah ha. ini yang kita perlu faham sikit, apa yang saya boleh sebut, setiap orang Islam adalah beriman. Tapi tidak setiap orang beriman itu Islam. Ha, ini zaman kita sekarang. Setiap orang Islam. Kerana kita kata tadi, Islam tidak boleh berpisah dengan iman. Bila ada Islam, mesti ada iman. Apa Islam? Lima rukun yang kita sebut. Contohnya perkara pertama, ialah solat. Syahadah, solat, puasa, zakat, haji. Ini Islam. Apakah benda ini boleh wujud tanpa iman? Tak boleh. Mana boleh wujud solat tanpa iman, tak boleh. Mana boleh wujud puasa tanpa iman, tak boleh. Mesti ada Islam, mesti ada iman. Tapi adanya iman tidak mesti ada Islam. Sebab itu setiap muslim mukmin. Tidak setiap mukmin itu Islam. Kalau kita kata dia hanya orang beriman, belum tentu dia seorang Islam. Jadi dengan itu, kalau kita tengok di zaman baginda Aa, ada sikit satu perkara yang mungkin saya nak sebut di sini kalau di zaman baginda dia disebut lain disebut setiap orang beriman Islam tidak setiap orang Islam beriman itu zaman dulu zaman Rasulullah orang beriman bila kata dia beriman mesti dia Islam tapi belum tentu orang yang Islam yang semahyang yang terlibat dengan segala aktiviti baginda dia beriman sebab apa sebab itu zaman ada munafik ha, Munafik ni dia yang menzahirkan Islam Tetapi menyembunyikan kufur Zahir nampak Islam Tapi dalam hati dia kufur Ini zaman baginda Zaman kita sekarang tak ada dah Sekarang ni kita tak ada jumpa Munafik yang dikatakan seperti zaman baginda Yang dalam hati dia kebencian kepada Islam tetapi dalam hati dia kekufuran kepada Allah tapi dalam zahir dia Islam zaman sekarang tak ada Ha, zaman sekarang berbeza Zaman sekarang Kerana zaman baginda dulu di, di Madinah memang Bila baginda berhijrah ke Madinah Suasana itu berlaku Kerana ada orang Dia tak nak kepada Islam Tetapi Kerana suasana sudah Menguasai oleh dikuasai oleh baginda dia terpaksa melakonkan Islam sebaliknya dalam hati dia kekal dengan kekufuran maka itu yang disebut dalam al-Quran yang Allah sebut Allah kata qul lam tu'minu walakin qulu aslamna katakanlah bila orang-orang badwi datang mengaku kata kami telah beriman Nabi Allah tegur belum kamu hanya Islam belum beriman sebab zaman itu Kewujudan munafik Munafik Mereka yang berlakon Melagakkan diri sebagai seorang Islam Tapi masih kufur dengan Allah SWT Itu yang berlaku Tapi zaman sekarang ni Tak ada orang nak berlakon Berlakon-berlakon sebagai Islam Tapi dalam hati dia benci Kalau dia benci Memang dia akan cakap direct Saya benci Saya tak suka Islam dan sebagainya Jadi apa yang ada Munafik zaman kita Zaman kita ni Yang Nabi sebut ialah Sifat nifak sifat-sifat munafik yang Nabi sebut antaranya idza hadasa idza haddatha haddatha bila bercakap dia berbohong wa idza wa'ada akhlafa bila dia berjanji dia mungkir wa idza utumina khana bila diberi amanah dia khianat ini sifat-sifat nifak ini tak jadi kafir berbohong bohong banyak mana pun tak jatuh kufur Mungkir janji Tak pernah berpegang pada janji Tak jatuh kufur Segala amanah diberi Tak pernah dijaga dengan baik Khianat pun tak jadi kufur Kerana ini adalah dosa-dosa besar Jadi dengan sebab itu Apa yang dikata dalam kitab ini Bahawa di zaman kita hari ini Kita akan boleh lihat Iman dengan Islam ini Suatu yang mana Kalau kita kata seorang itu Islam Sudah pasti dia beriman Mana boleh kita jumpa satu orang Pergi solat di masjid Tiba-tiba kita tanya dia, dia kata aku tak percaya pada Allah. Jadi kalau engkau tak percaya, macam mana engkau boleh solat? Ha, atau puasa atau zakat mestilah kita, kita tengok orang yang sebab itu kata nabi idza raaitumur rajula yata'ahadu bil masjid fashhadu lahu bil iman bila kamu tengok satu orang lelaki yang berulang alik pergi ke masjid saksilah dia orang beriman maknanya kalau dia solat dia puasa dia zakat dia haji garanti dia beriman tapi belum tentu orang yang ada kepercayaan iman yang kita kata tadi dia ada solat, dia ada puasa, ada zakat dan haji dan sebagainya. Jadi ini saya punya perbahasan hari ini tentang kedudukan yang agak berbeza dan kita cuba faham bahawa setiap Islam adalah beriman. Tapi tidak setiap beriman itu Islam. Kerana banyak juga kita tengok dalam masyarakat kita, dia percaya pada Allah tapi malangnya tak solat Malahnya Ramadan datang tak puasa. Harta banyak tak keluar zakat. Kemampuan ada tapi tak pergi haji. Rupanya Islam dia tak ada. Iman ada tak? Iman ada. Masyarakat masih beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi wallahu alam bisawab. Ini kita punya muzakarah kita hari ini dan saya bagi sikit ruang untuk para pendengar kalau ada soalan-soalan fiqh yang apa pun yang kita akan jadikan sebagai satu perbincangan kita. Wallahu alam bisawab. Baiklah, well, Alhamdulillah. Baru saja dapat kita bersama dengan pengajian yang kita bawakan pada kali ini oleh Ustaz Mu'affazil Al-Yamani. Kita akan kembali lagi selepas ini menantikan pertanyaan secara langsung daripada anda. Terus setia bersama kami di IKIM FM. Pilihan anda. Kita kembali lagi untuk meneruskan pertemuan kita dalam Tahsinul Ibadah pada kali ini bersama al-Fadil Ma Ustaz Mak Al-Yamani. Kita persilakan pada anda untuk bersama dalam memberikan persoalan, pertanyaan secara langsung di talian 03 62051500 ataupun juga secara SMS ke 39111 dan juga di Facebook Iqra FM. Kita bersama dengan pemanggil yang pertama di talian waktu ini. Silakan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siapa di talian? Ah, uh, Ustaz uh, Nurul. Baik, silakan puan pun okay, uh, Ustaz. Uh, saya nak tanya Ustaz uh, bagaimana pendapat Ustaz dengan uh, hukum orang yang mengatakan uh, berbaik dia tak tahu Islam tu sebab dia kata orang yang tak tahu Islam tu nanti dia mati masuk syurga. Maksudnya Islam tu tak sampai lagi pada dia. Nak tanya pada Ustaz masih ada wujud tak pada zaman ini? Uh, Islam tu memang ada tak sampai ke satu-satu tempat tu, uh, minta penjelasan ustaz. Baik, terima kasih. Jadi kita kata contohnya lah uh, di antara sebab uh, kewajipan solat kita katakan, wajib solat ni ialah seorang itu mesti Islam, yang kedua mesti berakal, yang ketiga mesti balik yang keempat bersih daripada haid dan nifas, yang kelima dia selamat anggota tubuh badan. Lepas makna mata ada telinga ada. Kalau lahir mata tak nampak tapi telinga dengar dia wajib solat. Atau lahir telinga tak dengar mata nampak wajib solat. Kalau dua-dua tak dengar tak wajib solat. Dan yang keenam ialah sampai dakwah. Ha, sampai dakwah. Kalau ada orang kata kalau lah saya ni tak dapat tak sampai dakwah Islam maka saya boleh masuk Islam masuk syurga free ya. Ha, memang di sana ada mereka yang hidup di zaman fitrah. Zaman fitrah ini ialah zaman mana Allah angkat Nabi Isa dan sebelum kedatangan Nabi Muhammad. Itu zaman fitrah. Dan zaman fitrah ini berterusan sampai ke tahap mana syiar Muhammad ni tak sampai. Mungkin semasa zaman baginda berdakwah di kawasan-kawasan kita ni Mungkin ketika itu Manusia hidup dalam keadaan tak ada langsung berita tentang Islam Dia otak dia fikir pun dia tak nampak lain Cuma dia tak sembah syirik Syarat dia jangan dia jangan dia tak dapat Orang kata berita agama syiar Tapi dia pergi kepada penyembahan batu Dia pergi penyembahan berhala Pergi penyembahan kepada pokok dan hantu sebagainya Itu syirik tapi kalau dia tak dapat apa-apa Jadi hidup dia kosong Dia tak sembayang Memang tak ada apa kosong Macam duduk di kawasan Papua Kita kan dalam hutan sana Tak ada apa maklumat luar Sampai dia akhirnya mati Dia mati sebagai ahli fitrah Masuk syurga Seperti kalau kita kata mak nabi di mana mak Nabi? Di mana bapa Nabi? Kerana isu ni pernah bila orang kata tentang mak dan bapa Nabi. Kita kata mak Nabi, bapa Nabi adalah orang yang hidup di zaman fitrah. Zaman fitrah ni lulus sehingga kan orang yang syirik zaman fitrah pun Sengah disebut lulus Apalagi lagi orang yang mak nabi yang tidak pernah syirikkan Allah bapa nabi orang yang tak pernah syirikkan Allah lebih lagi lulus makna berjaya sebagai ahli syurga jadi kalau sekarang ini orang kata ialah kalaulah saya ni tak dapat dakwah tak ada berita Islam datang kan senang saya boleh hidup terus tak payah solat tak payah puasa dan saya boleh masuk syurga jadi orang ingat jalan itu lebih mudah dengan dia tak tahu berita-berita tentang agama ni dia dapat masuk syurga senang saja. Hidup dia macam binatang, macam apa apa kita kata harimau ke, lembu, ke, bau ke, makan, minum, makan apa dia suka, mati masuk syurga. Dia nak lebih senang macam tu. Sebenarnya lebih senang hidup kita kalau kita taat perintah Allah. Itu lebih elok. Ha, dan kerana Allah bagi kita akal Allah bagi kita Allah bagi kita segala-gala kemudahan. Kalau kita fikirkan kita tak ada tahap yang kita boleh sampai ke puncak syukur kita. Tak dapat. Sebab itu jangan kita anggap bahawa kalau saya tak dapat dakwah lebih baik daripada saya dapat dakwah. Karena kalau saya tak dapat Islam ini, saya tak ada berita dakwah sampai ke pentahuan saya, saya boleh masuk syurga. Jangan anggap begitu mudah kamu dah nikmat Allah yang kamu telah guna berbagai-bagai sebab itu kita pernah, perlu berkata saya amat bersyukur dengan dakwah yang dah sampai dan dakwah yang dah sampai ni tak semestinya dakwah itu orang Islam datang beritahu macam hari ni kita boleh kata tak ada tak tempat dalam dunia yang tak ada sampai dakwah bagi saya tak ada tempat Walaupun mungkin ada orang bukan Islam dalam dunia ini, tak ada satu orang Islam pun datang jumpa dia. Tak ada satu orang Islam pun. Mungkin dia di, hidup di Jepun sana ke, dia hidup di mana Afrika sana ke. Tak ada satu orang Islam pun datang. Tak ada satu berita Islam pun datang. Tak satu berita tentang kewujudan Islam ini sudah wujud. Walaupun digambarkan dengan keganasan sebagai contoh, digambarkan dengan tidak membawa kepada kemajuan. Islam ni digambarkan dengan berita-berita yang menakutkan. Ha, ditunjuk masuk Islam, awak akan dipotong. Awak akan itu disunat dan sebagainya. Walau bagaimanapun, maknanya berita Islam tu dah sampai. Maupun di kawasan-kawasan pendalaman Papua New Guinea, kita kata Islam dah sampai seluruh. Cuma dia tak masuk Islam tu salah dia. Orang Islam tak boleh nak mendakwa di akhirat kelak Orang yang bukan Islam, dia kata Ya Allah, saya tak masuk Islam Sebab tak ada orang dakwah saya Tak boleh nak dakwa pada Allah Sebab Islam sudah menjadi suatu yang diketahui umum Dalam dunia ni, tanyalah manu manusia Mana pun, maupun ex Awak tahu dalam dunia ni ada orang yang beragama Islam Dia tahu Walaupun dia tak tahu Islam tu sebenarnya apa kan Kadang kadangkala orang Islam ini orang bukan Islam tidak disampaikan kepada mereka sebenarnya Islam tu apa mereka nampak keganasan lebih-lebih lagi mereka nampak negara-negara yang terlibat seperti negara timur tengah yang tak habis dengan perbalahan, pergaduhan, peperangan. Jadi mereka nampak ini Islam tak habis mesti bergaduh. Jadi hakikat sebenarnya, gambaran sebenarnya Islam ini indah dan cantik tapi tak sampai. Jadi sebenarnya Allah bagi mereka akal mereka perlu memikirkan akal ini jangan hanya digunakan untuk makan sedap minum sedap nak kontrol nak bagi duit banyak nak jadi kaya mewah kuasa tapi fikirkan juga dengan akal kamu siapa yang mencipta kamu daripada mana asal usul kamu kamu adalah bermula dengan air mani yang diletakkan dalam rahim ibu dikandung oleh ibu kamu sekian tempoh akhirnya kamu lahir sebagai bayi yang tidak ada apa-apa upaya dan hari ke hari kamu cuba fikir dan akhirnya dengan fikiran ini kamu akan berjumpa dengan dia Allah zat yang mencipta kamu sebab itu kita kata kalau orang memikirkan bahawa tak sampai dakwah itu lebih baik itu silap Sampai dakwah itulah yang lebih baik untuk kita gunakan sebagai satu rasa syukur kita dalam mengabdikan diri kita kepada Allah SWT. Alhamdulillah. Baik, Ustaz, kita dah sampai ke penghujung. Mungkin ada banyak sedikit kesimpulan, Ustaz, sebelum kita meneruskan pengajian kita pada sidak akan datang, Ustaz. Taib. Jadi, saya suka mengingatkan para uh, pendengar sekalian, ambillah kesempatan. Hari ini, kita punya tajuk ialah antara iman dan Islam. Kita kata, Islam tak boleh berpisah dengan iman. Tetapi mungkin ada perpisahan antara iman dan Islam. Maknanya orang itu beriman tapi tak Islam. Macam kita tengok dia iman ada tapi tak semayang, tak puasa dan sebagainya. Jadi kita perlu usaha untuk kedua-duanya. Jadi untuk ini kita akan perkatakan macam mana kita nak kepada amal. Ha, maka di sana ada satu perkara Yang kita akan sebut ialah Antara kenaikan dan ke, uh, Turunnya, naik dan turunnya Iman kita ha, Itulah yang kita akan perkatakan bahawa Iman dipanggil Ziyadatul Iman Bi Ziyadatul Amal Tambah Iman dengan kita tingkatkan Amal, jadi minggu depan insyaAllah Kita bicara bagaimana Usaha untuk meningkatkan Iman Wallahualamissalam Alhamdulillah Baik kita ucapkan banyak terima kasih pada Ustaz InsyaAllah kita bertemu lagi di siaran Minggu Harapan Ustaz Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh